asparagus. Ini pokok asparagus, mayan biji benih. Sudah berusia 1 bulan. Sekarang nak dipindahkan ke dalam polybag. Ini polybagnya. Polybag bersaiz 8 kali 10 inci. Cara masukkan tanah dalam polybag, bucu ini kita tekankan. Itu. Tekankan bucunya. Supaya bila kita letakkan di atas, dia akan terletak begitulah. Kalau kita masukkan tanah. Ini tanah kokopit campur topsoil dan campur juga tanah bakar. Dua batang. Usia 1 bulan, tinggi lebih kurang 10 inci. Boleh masukkan 2 sekali lah. Boleh masukkan 2 sekali.
6, 7. 7 ke 8, 56. 57. Sekali semai dapat 57 polybag pokok asparagus. Setiap polybag 2 batang. Asparagus semaian biji benih usia 1 bulan dipindahkan dari tapak semaian ke dalam polybag. Inilah pokok asparagus usia 1 bulan.